Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton setia. Dalam episode kali ini, kita akan menyelami lautan sejarah dan kebijaksanaan salah seorang wali songo yang paling berpengaruh, yaitu Sunan Giri. Siapakah beliau sebenarnya? Dan bagaimana beliau berjaya menyebarkan dakwah Islam dengan cara yang begitu unik dan diterima oleh masyarakat pada zamannya? Jam, kita bongkar bersama. Sunan Giri, atau nama asalnya Raden Paku, dilahirkan sekitar tahun 1442 Masehi. Kisah kelahirannya sahaja sudah cukup dramatik dan penuh dengan keajaiban. Beliau merupakan putra kepada Maulana Ishak, seorang ulama dari Pasai, dan Dewi Sekardadu, putri Raja Belambangan. Namun, kelahirannya tidak disenangi oleh bapa saudaranya, Patih Bajul Sengara, yang bimbang takhta kerajaan akan terancam. Atas desakan Patih, Raden Paku yang masih bayi dihanyutkan ke laut di dalam sebuah peti. Tetapi takdir Allah mengatasi segalanya. Peti itu ditemui oleh seorang saudagar wanita kaya dari Gresik yang bernama Nyai Gede Pinatih. Melihat bayi komel yang bercahaya di dalam peti itu, beliau mengambilnya sebagai anak angkat dan menamakannya Joko Samudrojang, bermaksud pemuda dari lautan. Di bawah jagaan Nyai Gede Pinatih, Joko Samudro membesar menjadi seorang pemuda yang cerdas, berakhlak mulia, dan dahagakan ilmu pengetahuan. Menginjak usia remaja, Joko Samudro mulai menunjukkan minat yang mendalam terhadap ajaran Islam. Melihat potensi luar biasa dalam dirinya, Nyai Gede Pinatih menghantarnya untuk menuntut ilmu di pesantren Ampel Denta, yang dipimpin oleh Sunan Ampel, seorang lagi wali yang agung. Di sanalah Joko Samudro bertemu dan belajar bersama Raden Makhdum Ibrahim, yang kelak dikenali sebagai Sunan Bonang. Kedua-duanya menjadi sahabat akrab dan murid kesayangan Sunan Ampel. Kecerdasan Joko Samudro sangat luar biasa. Beliau dengan pantas menguasai pelbagai cabang ilmu agama, daripada Al-Quran, hadis, fikih, sehinggalah tasawuf. Melihat kematangan dan kedalaman ilmunya, Sunan Ampel memberikannya gelaran Raden Ainul Yakin. Setelah tamat pengajian, beliau bersama Sunan Bonang meneruskan perjalanan menuntut ilmu hingga ke Pasai, tempat ayahnya, Maulana Ishak, berasal. Di Pasai, beliau akhirnya bertemu dengan ayah kandungnya. Pertemuan itu penuh dengan rasa haru dan syukur. Maulana Ishak menurunkan segala ilmunya kepada Raden Ainul Yakin dan menyuruhnya kembali ke Jawa untuk berdakwah. Sebelum pulang, ayahnya menasihatinya agar mencari sebidang tanah yang baunya sama seperti tanah yang dibawanya dari Pasai. Tanah itulah yang akan menjadi pusat dakwahnya kelak. Sekembalinya ke Jawa, Raden Ainul Yakin memulakan pencariannya. Setelah beberapa lama, beliau akhirnya menemui sebuah puncak bukit di daerah Gresik yang tanahnya mempunyai bau yang sama. Di puncak bukit itulah beliau mendirikan sebuah pesantren yang kemudiannya dikenali sebagai Giri Kedaton. Giri dalam bahasa Sanskrit bermaksud bukit atau gunung, sebagai penghormatan kepada lokasi tersebut. Sejak itulah beliau dikenali dengan gelaran Sunan Giri. Giri Kedaton bukan sekadar pesantren biasa. Ia berkembang menjadi sebuah pusat pemerintahan dan penyebaran Islam yang sangat berpengaruh di Nusantara. Pengaruhnya tidak hanya terlihat di Jawa, malah meluas hingga ke Kalimantan, Sulawesi, Maluku, dan Lombok. Banyak raja dan pemimpin dari pelbagai daerah datang ke Giri Kedaton untuk meminta nasihat dan pengesahan sebagai pemerintah yang sah. Sunan Giri dihormati bukan sahaja sebagai seorang ulama, tetapi juga sebagai seorang pemimpin politik dan spiritual yang disegani. Apa yang membuatkan dakwah Sunan Giri begitu berjaya? Salah satu kuncinya adalah kebijaksanaannya dalam menggunakan pendekatan budaya. Beliau faham bahwa untuk Islam diterima, ia tidak boleh datang secara paksa, tetapi harus menyatu dengan nilai-nilai lokal yang sudah ada. Beliau tidak menghapuskan budaya sedia ada, sebaliknya mengadaptasi dan memasukkan nilai-nilai Islam ke dalamnya. Contohnya yang paling terkenal adalah melalui seni
dan permainan kanak-kanak. Sunan Giri mencipta pelbagai permainan seperti jelungan, jamuran, dan juga lagu kanak-kanak, cublak-cublak, suweng. Permainan ini nampak ringkas, tetapi di sebaliknya tersirat masaj, tauhid, dan akhlak yang mendalam. Melalui lagu dan permainan, kanak-kanak dari kecil lagi sudah didedahkan dengan ajaran Islam secara tidak langsung dan menyeronokkan. Ini adalah satu kaidah dakwah yang sangat genius dan berpandangan jauh. Selain permainan, Sunan Giri juga menggunakan seni tembang atau nyanyian. Beliau menggubah beberapa tembang Macapat seperti Pocung dan Asmarandana dengan lirik yang mengandungi nasihat-nasihat keagamaan. Melodi yang indah dan mudah dihafal membuatkan ajaran Islam tersebar dengan cepat dari mulut ke mulut di kalangan masyarakat. Pendekatan ini menunjukkan betapa Sunan Giri memahami psikologi masyarakat Jawa pada ketika itu. Kepimpinan Sunan Giri di Giri Kedaton berlangsung selama beberapa generasi, diteruskan oleh anak cucunya. Kerajaan Giri ini menjadi semacam Vatikan bagi Islam di Nusantara pada era tersebut, di mana fatwa dan keputusannya menjadi rujukan utama. Walaupun akhirnya Giri Kedaton ditakluki oleh Mataram, legasi dan pengaruh Sunan Giri tidak pernah pudar. Ajarannya terus hidup dan dihayati hingga ke hari ini. Wafat pada awal abad ke-16, makam Sunan Giri di Gresik masih menjadi pusat ziarah yang tidak pernah sepi dikunjungi oleh ribuan orang dari seluruh pelosok Nusantara. Mereka datang bukan sekadar untuk menziarahi makam, tetapi untuk mengenang kembali perjuangan, kebijaksanaan, dan sumbangan besar beliau dalam menyebarkan cahaya Islam di tanah ini. Kisah Sunan Giri mengajar kita tentang pentingnya hikmah dan strategi dalam berdakwah. Beliau menunjukkan bahwa Islam adalah agama yang fleksibel, yang mampu berdialog dengan budaya setempat tanpa kehilangan prinsip asasnya. Beliau adalah bukti bahwa dakwah yang paling berkesan adalah dakwah yang menyentuh hati, bukan yang memaksa. Melalui seni permainan dan kepimpinan yang adil, Sunan Giri telah meninggalkan warisan yang abadi. Semoga kisah ini dapat memberikan inspirasi dan pengajaran buat kita semua. Wassalam.